Dalam pada itu, PAC turut memanggil semula Pengurusan Pertubuhan Peladang Kebangsaan, NAFAS, bagi menjelaskan isu yang sedang melanda syarikat berkenaan. Prosiding ditetapkan minggu kedua Disember ini. Dan seperti semua sedia maklum, PAC sedang menjalankan prosiding berhubung pengurusan program penanaman padi, dan setakat ini sebanyak 4 prosiding telah pun diadakan dengan seramai 12 saksi telah pun dipanggil memberikan keterangan dan juga penjelasan. PAC bimbang isu dan kemelut yang melanda NAFAS ini akan membawa kepada masalah yang lebih besar, iaitu kekurangan baja kepada pesawah.